saya ucap terima kasih kerana ramai yang berdoa untuk saya pulih, dan hasilnya ialah saya telah pulih daripada satu penyakit yang bagi saya lah amat teruk. Ada kalanya saya tak harap nak pulih, tetapi alhamdulillah dengan rawatan yang diberi di RCN saya pulih. Waktu ni saya boleh berjalan, saya boleh makan, saya boleh tidur, saya boleh duduk, saya almost macam biasa lah, tapi tak lagi tu kuat nak buat kerja apa semua. Tapi saya harap saya akan pulih. Sekian, terima kasih kepada semua.